cari latitude titik P ya. Yang utama nak cari latitude segarisan macam dulu. Sini utara, sini selatan. Tengah-tengah kosong. Ini khatulistiwa. Dia letak 21 tu. 21 U di sini. Contoh 21 di sini. 21. Ini ya, 21. Sini sampai ukur sini 21. Tapi dia naik lagi 55. Daripada 21, dia naik lagi 55. Sampai sini ya, contoh. Sini 55. 21 sini naik 55 lagi. So kita nak latitude P mesti ukur daripada apa-apa, ukur daripada kosong ke sini. So 21 tambah 55 baru dapat latitude yang baru. So 55 tambah 21 76. Sini 76, so jawapan 76 bahagian utara untuk latitude P. Dan soalan 2, seperti biasa, ni kosong, sini bahagian utara, sini selatan. Kita letak 42. Contoh di sini, sini 42. 42. Betul dia turun lagi 28. Dari sini 42 turun 28. So di sini turun lagi 28. Ha, kita lukis cantik. Mula kosong. Sini 42. Sini 42. Turun lagi 28. Jadi tak ukur mesti 42. Start by kosong. Start by khatulistiwa kosong. 42 tambah 28. 42 tambah 28. 70 jawapan. 70 bahagian sudut dia. Bahagian 70. Lepas tu tempat dia selatan. Soalan 3. Kita pertama kita lukis. Ini utara. Sini selatan. Kita letak 68. 68 sini. Contoh ini 68. Sini sampai sini 68. Tempat di sini 48. Daripada kosong ke sini selatan 48. Selatan di bahagian bawah selatan. Tapi dia naik lagi, naik lagi 50. Dari sini dia naik 50. Ini tempat ini adalah P. Sini ada P lah. P. P di sini. Dan kita nak ukur latitude mesti apa-apa mesti start daripada kosong. So balance sini adalah 68 tolak 68 tolak 50. Balance 18. So nilai balance sini 18. Ukur daripada khatulistiwa start kosong. Ukur sini. So jawapan 18 masih bahagian lagi selatan. Ya. Jadi ini 68 tolak 50 18. Ukur daripada kosong. So jawapan 18 selatan. Apa-apa mesti ukur daripada khatulistiwa kosong. Soalan 4. Sini utara, selatan, tengah-tengah khatulistiwa. Pertama letak 80. So sini 80. Ha, sini sini jarak sini masuk 80 lah. Sini 80. Ha, kita boleh letaklah. Sini 80. Tempat utara. Tapi dia turun 35. Bukan naik, turun. Dia ada dari sini, start 80, dia turun 35. Dia turun 35. Adak-adak saja. Sampai sini dia stop. Ini ada tempat P. Tempat P lah. Jadi balance. Ini P lah. P. Balance adalah sinilah. So 80 tolak 35. 45. Sini 45. Dan kita ukur mesti start daripada khatulistiwa ukur. So tindai P adalah 45. Tempat masih di tempat utara. So U utara. Soalan 5.
kita lukis sini dulu, utara, selatan. Kosong adalah khatulistiwa. Kita letak 48, so 48 sini 48. Ha, kita tahu sini 48. Start 48. 48. Utara. Tapi dia turun. Turun dia 94. Dari sini, dari start 48, dia turun 94. Kita balance sini. Balance sini kita boleh tahu. Sini adalah P ya, tempat P. Ha? P di sini. Ini adalah so, 94 tolak 48. 94 tolak 48. 46. So sini 46. Kita ukur apa-apa ukur daripada khatulistiwa. So sini adalah 46. Bahagian dia selatan. Sini bahagian selatan. Kosong bawah mesti selatan. 46. Kita ukur ini. Lukis-lukis dulu. Khatulistiwa utara selatan. Letak 25 dulu. Okey, 25. Contoh 25 di sini. 25. Sini sampai sini 25. Tapi dia turun. Turun lah. 37. So tadi start lah 25. Dia turun 37. Sampai sini. Dan balance sini kita boleh dapat. Ini P ya. Tempat dia P ya. Kita titik P. Balance sini boleh 37. Tolak 25. Dapat 12. Sini 12. So sini 12. Kita ukur daripada kosong. Khatulistiwa ke sini. Masih kawasan ni ada kawasan S. So 12 sudut selatan. Soalan 7. Kita lukis sini kosong, sini utara, sini selatan. 25S ni sini. 25 kita label lah 25. So sini pen ini 25. 25. 25. Okey, 25. Sini start 25. Tapi dia naik. Naik ya. Naik ke utara 97. So daripada sini dia naik 97. Ha, daripada start 25, bukan start kosong ah, dia start 25 dan naik 97. Dari start 25 dan naik 97. So yang balance sini ini ada P, tempat P ya. Tempat P sebalance 97 tolak 25. Dapat 72. Dan kita nak ukur latitude mesti apa-apa start daripada kosong. Kosong atas, so 72. Bahagian sini adalah utara. U. So last, 8. Kita lukis sini dulu. Sini kosong, utara, selatan. Letak 65 dulu. Contoh 65 di sini. Sini adalah 65. 65. Di sini 65. Dari kosong kita ukur ni 65. Tapi dia naik 86. So dari sini dia naik di sini adalah 86. Agak-agak saja. So yang balance ini ada, ini adalah tempat tempat P ya, P sini. Balance, so balance adalah 86 tolak 65. 21. 21. So kita apa ukur latitude mesti ukur kosong. So 21 tempat dia utara.